Waduh matahari ya. Lagi air itu di jalan. Oh tuh nih molek air. Kak pong bulu. Ini dah luang. Bawa pokok tadi tu. Jajal dulu. Oh, bawa pokok. Oh, ada ke apa? Oh, air pos tu air. Kapok lah tu air. Oh, tu. Oh, tu. Oh, tu. Kalau tak ada tu. Kaso. Oh, kaso. Itu ada putih. Oh, banyak. Oh, seko. Ikan dia. Luang. Buang kayu je. Jadi lepas ikan. Tu. Dekat mana? Ha, dapat. Kamu kata rumah lagi dah. Depan depan tu. Kalau kita jalan ni. Depan mana? Lariah dia kena dia. Dah. Lariah kena dah dia. Nampak kelibak. Aduh. Kita pernah kemari ini. Tapi bila ya? Kita kemarin dia kemarin kita tahu.
Hah?